So bila kena masuk Minang Fafau? InsyaAllah. Kejap. Sebelum kita sambung, jangan lupa subscribe dan klik like and press the notification button to my channel. And so, here we go. So, betul lah kau tengah sedih bila kau dapat tahu yang awek kau berkahwin. Semalam dia luahkan, dia curhat. Oh, kalau dia cerita curhat. Kau tu masa dia comfortable dengan kau? Yeah. Yes. Tapi aku yang cuba comfortablekan dia dengan lepak aku. Aku bijak lah. So macam last week dia agak down sikit. Pasal pertama jumpa tu kan dia macam dia down macam ni, dia nangis. Dia tak nangis, dia kental. Tangan atas dia. Dia kental sikit. Dia kental lagi. Dia kental, tapi mata berkaca lah. Mata berkaca. Sekarang ni dia dah berkaca balik ni. So kau cerita kat kita orang sekarang dengan Reza, dengan Fahmi. Skala cinta kau kepada ex kau daripada 1 sampai Singapura. Berapa banyak? Nanti kat Melaka. Dia beli $15 ni singkat tak dipakai. Kenapa kau tak pakai DST? DST? Kau pakai apa? Progressive. Nampak cara dia cakap. Kau nampak cara dia bercakap tu. Lepas kali progressive kau tu? Progressive. Nyampai. Kau dah kenyang. Kau makan apa tadi? Apa ni? Butter finger pula. Aku datang dulu makan Indomie. Aku tak boleh. Indomie. Singaporean dia saja. Singaporean. Your typical Singaporean. Janganlah penat aku nak kena blip. Fafau ni kawan kau ya, Fafau. So bila kau nak masuk Minang Fafau? InsyaAllah. Kita doakan yang baik-baik. Oh gila aku. Delete! Fahmi belanja lah. Fahmi belanja lah. $15.50. Ni cerita-cerita apa kau dah book belum? Ya Allah, lupa lah. Aku dah agak dah. Lupa. Dah. Setengah jam belum sampai. Ya ke? Ya ke? Serius? Tadi buat 45 minutes. Dekat mana ada ni? Kau pinpoint pin drop dekat tanah hotel. Tak ada kena-kena. Masuk sini ada. Betul lah. Tak payah masuk dia lah. Sale hari ni. Ya Allah, luar biasa. Tak expect. Thank you so much Brunei for the support. And positive pun dah. Hampir separuh stok habis eh. Kan? Separuh tu bukan habis sebab jual, sebab bungkus balik lah. Okay, dekat sini, dekat Brunei, kalau kita dekat Malaysia, dekat Singapore, mostly dekat Thailand pun kita ada Grab. So dekat Brunei kita ada Dart. D-A-R-T. For those of you yang suka e-hailing transportation, if you come to Brunei, you have to download this application. Very simple, very user-friendly. Sama juga macam Grab. And cuma Grab dia letak gambar sekarang eh, Fahmi eh? Gambar apa? Dia letak gambar. Bila you order Grab, and then you kena ambil yourself selfie. Yeah. That's the new rule for Grab. You have to take your own selfie? Yes. And send to that person? Yeah, bila you buat order, and then dia ada request take your own selfie. That's the new rule. Kalau buka macam rumah? And then driver akan cari lah muka yang pecah rumah yang mana. Oh yeah, this is my customer. Macam pecah rumah contoh dah ada depan mata. Kalau Reza yang ni, dia pasti selfie terus orang tu reject. Ini atap ini aku boleh edit. Ajak. Oh, baju cici ni dia boleh edit. Ini aku boleh cut out. Oh, permainan kau licik. Muka yang nampak baik. Hati jijik. Kita makan tadi dekat Tuan Kazia Sati. Buttermilk chicken rice, very nice. So you nak rasa Thai pun ada Thai food. There's a lot of store. Yang mana cara diorang nak menu semua tak depan. So senang, kampang. The food is great, the food is nice. Cuma puas hati eh. Puas hati dengan makanan. Alhamdulillah. Dekat sebelah Jurudong Park. The amusement park kat situ, and then there's a KFC pula. McDonald's kat situ. You nampak tak? Boleh kot kita nampak kat situ. The area is very nice, very clean. There's a McDonald's.
That's a McDonald's. Ada orang kata the Jurong Park Amusement dekat sini, all over ni semua. And then the food court kat sini, food court very nice, very clean. Cuma tak boleh merokok rata-rata lah kat sini eh. Ada saman eh, nak merokok rata-rata. Dia bukan rata-rata kat tepi-tepi kat situ pun tak boleh risau rokok. Kena. Wow. Ngata aku eh. Ngata aku tadi eh. Habis kau cakap jujur. Ada sikit eh. Sikit je, jujur sangat tu. Kejap driver. Nama abang siapa bang? Awi. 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 Kenapa suara kena kecil? Itu suara ni. Suara pukul berapa sekarang ni? Dekat pukul 12 dia akan bertukar. Macam mana tadi skrip kalau masuk? Tadi dapat dah. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Reza Muhammad. Dah record lah. Dah record. Sombong nampaknya. No, sombong kan macam tu. Bunyi sombong tapi duit tak ada. Ni majlis kita pergi ni. Yes. Tak jauh kot. Kita jalan kaki daripada ni. Daripada Super Donald tadi. Jalan kaki ke mana masjid? Ya, daripada hotel ke masjid dekat je. Oh, ya ke? Bukanlah. Ni situ masjid lah. Masjid. Yalah. Yalah sebab kita dekat sini. Suara halus lagi. Suara halus lagi bang ni. Tak jauh sangat ke? Taklah. Straight je sampai dah. Serius tu depan tu hotel. Hotel. Tu apa tu cakap ni? Patut kita jalan kaki je tadi. Tak apalah, thank you. Tak apa. Siaga jet lag. Bawa balik daripada Bangladesh katanya. Tak payah cerita kat satu dunia gila. Taklah kan hantar pekerja kan tadi. Ambil pekerja. Ke kau cop permit kau? Aku report lah apa YouTube channel kau tu. Tak payahlah. Macam kita runcit. Dia runcit. Jauh ke? Oh, sebelah ni je. Bolehlah kita explore kedai runcit kat Brunei ni macam mana. Kan. Kenalah bagi tunjuk sikit. Kita benar kan ada tak datang Brunei. So at least kita tengok apa ni video ni, dia tahu have the the same experience as we are. Lah cakap orang putih pula. Mak Salih saya bagi dia. Sama juga macam dekat Malaysia juga. Tapi aku tak tahu si Fahmi ni beli apa. Ini kadang orang tua ni tertinggal bus gigi, tertinggal buat ketiak, buat gegat. Kau pakai buat gegat eh? ada ATV yo. Nampak? Hai Pakcik, Assalamualaikum. Hello. Nah, nampak warna ni pakai ni. Kau ada? Kau tak ada. Reza, aku memang genuinely friendly je. I'm faking it. Genuinely. Apa ye? How do you find me? Attractive, of course, thank you. Speechless lah. My mother once told me that if you have nothing good to say about somebody, just don't say anything at all. Kan? Okay. Tak apa. Can I have coffee? Coffee. Nescafe. And what's this? Tu ada tu. Tolong ambil. Okay. Tu. Aduh, sedap. Mission. You can... Kopi tarik? Kopi tarik pun boleh kot. Wanda kopi. Kata sekali boom. Ye, Fahmi belanja. Baguslah. Fahmi memang genuinely baik hati eh. Tak, terpaksa. Jujur sangat. Sometimes kau banyak is minum kok eh. What's wrong with you ah? Tak takut kena potong kaki ke? Wow. Hai Pakcik, Assalamualaikum. Steady lah Pakcik. Selama ini the owner of the ATV lah bro. Woo. Style lah dia. Nice kan? Pergi. Apa? Orang Brunei pergi kedai macam tu je. There you go. Nak balik hotel sekali pusing belakang kita ada. Ah. Daniel.
pakai pelikat. More viral. Wow, hari ni dia tak makeup pergi perang. Kau tahu Fahmi, pernah tengok tak video dia kat Facebook? Tengok, aku tahu. Yes, aku pun baru tahu. Aku baru tahu dia sebab dia kat luar tak sama je tu. Sama, lepas tu dia suruh aku add IG dia. Sekali aku tengok, ih, engkau yang muar viral tu. Inilah wajah sebenarnya. No. Rose Tiara Mega Artist, oh my gosh. Kan, jauh lebih puaka daripada apa yang lagi puaka di luar.